untuk kita lalui fase di barzakh yang panjang, di mahsyar yang panjang, di surga atau neraka yang lebih panjang, bergantung kepada 60, 70 atau lebih sedikit daripada pemberian umur yang Allah beri kepada kita. Allah berfirman, awalam nu'ammirkum, bukankah aku beri kepada kamu umur yang sepatutnya dengan umur yang aku beri engkau sedar dan telah datang kepada kamu peringatan. Kita ini akan membayar dengan masa yang singkat sesuatu yang sangat berharga, yaitu surga yang terlalu berharga dengan umur yang begitu singkat. Agaknya macam mana kita akan menghargai umur yang Allah berikan kepada kita untuk mendapatkan pelepasan di barzakh, di akhirat, dan juga untuk masuk ke dalam surga. Surga itu disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Secara umumnya begitu. Namun di dalam Al-Quran ada beberapa ayat secara spesifik ada menyebutkan orang masuk surga karena amalan ini. Yani secara spesifik ada amalannya disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun secara umum takwa itu merangkumi segala amalan yang baik. Daripada sekian banyak amalan yang baik, ada amalan-amalan tertentu yang ditekankan oleh Allah bagi siapa yang mengamalkannya akan memandu kepadanya menuju ke surga. Yani Allah nak bagi tahu signboard, ini surga di sini, ini perbuatannya 1, 2, 3 secara khusus. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang berbahagia Imam Masjid Al-Falah, kepada seluruh ahli jawatan kuasa masjid, pengurusinya dan semua yang bertugas, dan ahli qaryah, serta hadirin dan hadirat, dan semua yang hadir walaupun melalui live streaming. Semoga Allah berkati majlis kita pada malam hari ini insya-Allah. Amin, Allahumma amin. Tajuk kita punya pembahasan hari ini adalah perjalanan menuju ke surga. Ianya adalah merupakan satu janji yang diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya yang beriman. Dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan syurga, sehingga segala kesusahan, kepayahan, masyaqqah serta derita yang dilalui oleh manusia di atas muka bumi, balasannya, bayarannya, imbalannya di akhirat adalah syurga. Ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ditanya oleh ketua kabilah, katanya masa di offer untuk beriman, kalau kami beriman kepada engkau bersama dengan pengikut-pengikut kami dan kami memperjuangkan agamamu sampai berjaya, apa kami dapat? Kata ketua kabilah. Ketua kabilah itu menyangka adanya posisi yang akan diberikan oleh Nabi dalam jawatan-jawatan pentadbiran kalau tertegaknya kepimpinan baginda Rasulullah dengan tertegaknya Islam. Maka dia bertanya, kalau kau berjaya, apa aku dapat? Nabi kata, syurga. Dia pula mengatakan, kamu mahu saya korbankan nyawa saya, orang pengikut saya, untuk memperjuangkan kamu, membela kamu. Lalu kamu menjanjikan untuk kami syurga, yakni yang tidak dinampak, tidak dapat dikesan. Kata Nabi, tak ada apa lagi yang aku boleh offer.
Kalau begitu aku tak perlu kepada janji kamu, kata ketua kabilah. Maka Nabi pun tinggalkan dia. Jadi dalam hal ini baginda Rasulullah ketika berdakwah menyampaikan risalah yang dijanjikan oleh Nabi kepada yang beriman adalah syurga. Dan tiada akan dimungkiri janji itu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya yang perlu kita sedari bahwasanya syurga itu di dalamnya ada kehidupan. Dan kehidupan manusia ini sebelum sampai ke syurga atau sebaliknya wal'iyadzubillah ke neraka, ada 5 fasa yang akan dilalui oleh manusia di atas muka bumi ini, yakni 5 fasa kehidupan yang akan dilalui oleh setiap insan. Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad ada mengatakan bahawa manusia hidup ini melalui 5 proses umur atau 5 fasa. Umur yang pertama, ketika manusia masih berada dalam sulbi Nabi Adam. Adapun yang kedua, ketika manusia berpindah daripada sulbi kepada rahim ibunya sampai ia wafat. Dan yang ketiga, bermula daripada di alam barzakh sampai dibangkitkan. Yang keempat, mula dibangkitkan sampai kepada proses untuk masuk syurga atau masuk neraka. Wal'iyadzubillah. Dan yang kelima, ketika berada di dalam syurga atau neraka. 5 ini yang akan menjadi laluan kepada setiap manusia. Dan kita pada hakikatnya berada pada fasa yang kedua. Sementara yang ketiga, yang keempat, dan yang kelima, yang pada masing-masing fasa itu sangat panjang masanya di barzakh. Walaupun kita tidak dapat untuk nak menghitung berapa tahun karena terputus hitungan kepada orang yang berada di alam barzakh. Yang ada hitungan tahun ini kepada kita di dunia, orang di alam barzakh sudah tak kira lagi dengan hitungan tahun. Kita yang hanya menilai dengan tahun. Fasa menunggu berada di alam barzakh, fasa menunggu di padang mahsyar yang digambarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, فَالْيَوْمُ عِنْدَ رَبِّكَ كَأَلْفِ سَنَةٍ مِمَّا تَعُدُّونَ. Satu hari di sisi Tuhanmu itu umpama 1000 tahun, itu di padang mahsyar. Kalau syurga memang tiada lagi penghujung masa lah. Tapi satu hari di padang mahsyar umpama 1000 tahun dalam usia kita di dunia. Jadi fasa yang panjang tuh di alam barzakh, di padang mahsyar, itu semuanya di barzakh, di padang mahsyar, dan juga masuknya syurga atau neraka bergantung kepada masa di fasa yang kedua ini yang kita sekarang sedang melaluinya, proses umur yang menentukan 3 fasa ke depan. Dan yang menjadi perhatian kepada kita sebagai muslim dan mukmin yang perlu untuk bertafakkur, masa yang panjang di barzakh lebih panjang daripada masa umur yang Allah beri kepada kita di dunia. Masa di akhirat di padang mahsyar jauh lebih panjang lagi berbandingkan masa di barzakh. Apatah lagi masa kita di dunia. Dan yang terakhir, masa yang tak berpenghujung di syurga atau di neraka, yang lebih panjang berbandingkan di mahsyar dan lebih panjang berbandingkan di barzakh. Kesemua itu bergantung kepada fasa yang sangat singkat yang digambarkan oleh Nabi, a'mar ummati ma baina 60 ila 70 wa qalilun man jawaza dzalik. Umur umat aku ini antara 60 dan 70 tahun, yakni puratannya, dan sedikit sekali yang melepasinya. Jadi kesimpulannya,
untuk kita lalui fasa di barzakh yang panjang, di mahsyar yang panjang, di surga atau neraka yang lebih panjang, bergantung kepada 60, 70 atau lebih sedikit daripada pemberian umur yang Allah beri kepada kita. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surat Fatir, katanya ketika orang ditunjukkan azabnya oleh Allah kepada mereka, wahum yastarikhuna fiha, mereka berteriak, yakni menyesal, wa qalu rabbana, wahai Tuhan kami, kembalikan kami ke atas muka bumi, na'mal salihan, untuk kami dapat beramal dengan amal yang saleh. Allah berfirman, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah aku beri kepada kamu umur? Ini orang menyesal, minta balik ke dunia. Yani minta apa? Minta umur. Minta hidup di sini balik. Allah berfirman, awalam nu'ammirkum. Bukankah aku beri kepada kamu umur? Yang sepatutnya dengan umur yang aku beri engkau sedar dan telah datang kepada kamu peringatan. Umur yang dimaksudkan di sini adalah umur yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad. Kata baginda Rasulullah, umur umat aku antara 60 sampai 70 tahun, dan sedikit yang melepasinya. Baginda Rasulullah pun umurnya 63 tahun, Sayyidina Abu Bakar pun 63 tahun, Sayyidina Umar pun lebih kurang 60 lebih, dan begitu purata daripada umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Jadi kita ini akan membayar dengan masa yang singkat sesuatu yang sangat berharga, yaitu surga yang terlalu berharga dengan umur yang begitu singkat. Agaknya macam mana kita akan menghargai umur yang Allah berikan kepada kita untuk mendapatkan pelepasan di barzakh, di akhirat, dan juga untuk masuk ke dalam surga. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ada menyebutkan tentang orang-orang, kriteria, sifat-sifat. Memanglah secara umumnya orang yang bertakwa atau surga itu disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Secara umumnya begitu. Namun di dalam Al-Quran ada beberapa ayat secara spesifik ada menyebutkan orang masuk surga karena amalan ini. Yani secara spesifik ada amalannya disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, walaupun secara umum takwa itu merangkumi segala amalan yang baik. Daripada sekian banyak amalan yang baik, ada amalan-amalan tertentu yang ditekankan oleh Allah bagi siapa yang mengamalkannya akan memandu kepadanya menuju ke surga. Yani Allah nak bagi tahu signboard, ini surga di sini, ini perbuatannya 1, 2, 3. Secara khusus, yang pertama adalah orang yang ahli qiyamul lail. Orang yang suka bangun malam. Orang yang menghidupkan malamnya dengan tadharru', dengan berdoa, dengan sujud, dengan bermunajat, dengan membaca Al-Quran, dengan bertafakkur. Di dalam surat Al-Dhariyat, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, innal muttaqina fi jannati wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum adzabal jahim. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu adalah disediakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala surga yang ada mata airnya, yakni ada air yang mengalir. Untuk siapa mereka yang masuk ke dalam surga yang ada mata air yang mengalir dalam surga? Katanya, kanu qalilan minal laili ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Mereka yang berada atau mereka yang disediakan surga ada mata airnya adalah dahulu ketika di dunia yahja'un. Yahja'un ini orang yang menjauhkan badannya daripada katilnya. Maksudnya bangun malam.
kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Yakni mereka di waktu malam sikit tidurnya, yakni banyak bangun malam. Wabil ashari hum yastaghfirun, di waktu sahur mereka beristighfar. Oleh sebab yang demikian, ada salah seorang arifin mengatakan, kalau di syurga itu ada kenikmatan seperti mana kenikmatan kami di waktu qiyamul lail, memang syurga itu kehidupan yang nikmat. Kalau di syurga ada satu nikmat seperti mana kenikmatan yang kami rasa waktu qiyamul lail, maka syurga itu memang nikmat. Apa maksudnya kata-kata ini? Kata-kata ini ingin memberitahukan bahwasanya sebelum orang itu masuk syurga, sebenarnya nanti di sana kenikmatan qiyamul lail itu menyerupai kepada nikmatan syurga. Yakni ingin diberitahukan bahwasanya serpihan contoh kenikmatan yang ada di syurga akan dirasa oleh orang yang ahli qiyamul lail. Ini yang ahli qiyamul lail ini yang dia rasa ketika qiyamul lail dengan munajatnya, dengan doanya, dengan seronoknya bermesra, maaf cakap dengan tanda kutip lah, bermesra dengan Allah Subhanahu wa taala. Man ista'nas billah la yasta'nis bi ghairih. Orang yang seronok bersama dengan Allah di waktu malam, dia tak seronok dengan yang lainnya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan Siti Aisyah. Ini yang cerita Siti Aisyah. Satu malam beliau berada dengan aku, berada di bawah satu selimut, dan kulit aku bersentuhan dengan kulitnya. Digambarkan oleh Siti Aisyah momen romantiknya bersama dengan Nabi SAW. Di waktu malam itu dia bangun dan dia minta izin, bagi tahu kepada aku, boleh aku bangun malam untuk bermunajat dengan Tuhanku. Kata Siti Aisyah, kalau seorang itu di waktu malam sentiasa bersama dengan orang yang paling disayang, baginda Rasulullah bersama dengan yang maha menyayangi. Keseronokannya dengan Allah lebih indah daripada keseronokannya dengan sesiapa pun, juga hatta dengan pasangannya. Kata Siti Aisyah mengatakan, sebetulnya saya seronok dengan engkau saat ini, tapi aku mendahulukan keinginanmu berbandingkan keinginanku. Yani fadhalu, silahkan bangun malam. Dipandang oleh Siti Aisyah, bangun Nabi daripada tempat pembaringannya, pakai selipar, pergi ke kirbah tempat simpanan air, berwudu dengan sempurnanya, lalu bangun malam dengan begitu lamanya berdiri, setiap rakaat yang dilakukan dengan titisan air mata yang dilihat oleh Siti Aisyah sampai terbit waktu fajar. Idza khala habibun bihabibih ikhtala huwa bi habibihi subhanahu wa ta'ala. Kalau orang bersama dengan kekasihnya di waktu malam, baginda Rasulullah bersama dengan yang maha pengasih subhanahu wa ta'ala. Kriteria yang pertama, orang yang dia termasuk ahli syurga adalah orang yang ahli qiyamul lail. Yang kedua, kriteria orang ahli syurga ini adalah orang yang sentiasa menjaga lidahnya untuk berkata jujur. Walaupun ingin dibeli kejujurannya dengan seberapapun, dia tak akan korbankan prinsip jujur untuk keduniaan. Disebabkan dirinya tahu kejujurannya adalah merupakan kunci baginya menuju ke syurga. Baginda Rasulullah bersabda, "Alaikum bisidqi, fa inna sidqa yahdi ilal birr, wal birra yahdi ilal jannah, wa la yazalu ar-rajulu yataharra sidqa hatta yuktaba indallahi siddiqa. Iyyakum wal kadhib, fa innal kadhiba yahdi ilal fujur, wal fujura yahdi ilan nar, wa la yazalu ar-rajulu yataharra al-kadhiba hatta yuktaba indallahi kadzdzaba." Hendaklah kamu berkata jujur,
bersikap jujur, karena kejujuran akan membawa kamu kepada kebajikan dan kebajikan membawa kamu ke syurga. Kuncinya pada kejujuran. Dan kalau seseorang itu membiasakan diri untuk jujur, maka dia akan dicatat oleh Allah sebagai siddiq, orang yang jujur. Hati-hati kamu daripada dusta. Sesungguhnya dusta itu membawa kepada kefasikan, dan fasik itu membawa seorang ke neraka, dan seseorang akan membiasakan diri untuk berdusta sehingga dia dicatat sebagai pendusta. Datang seseorang kepada baginda Rasulullah SAW membawa harta rampasan perang. Yani Nabi ada agihkan harta rampasan perang, dia dapat. Kemudian dibawa balik kepada baginda Rasulullah. Ya Rasulullah, ini apa? Katanya, ini adalah agihan untuk kamu daripada hasil harta rampasan perang. Dia mengatakan, ya Rasulullah, saya berperang bersama dengan engkau bukan untuk mendapatkan harta rampasan perang. Kata Nabi, kalau begitu kamu berjihad dengan aku untuk apa? Saya berjihad dengan engkau untuk dapat terkena panah pada leher saya sambil pegang lehernya dan saya mati syahid untuk masuk syurga. Kata Nabi, in tasdukillah yasdukka. Kalau kamu jujur pada kata-kata kamu itu kepada Allah, Allah akan memberi kepada kamu sesuai dengan kejujuranmu. In tasdukillah yasdukka. Kalau kamu jujur pada Allah, maka Allah akan memberi sesuai dengan kejujuran kamu. Yakni pemberian dari Allah itu bergantung kepada sikap kita kepada Allah. Yang akan diberi oleh Allah bergantung bagaimana kita beri kepada Allah. Hadir dalam peperangan yang akan datang, orang ini syahid tepat dengan cara yang dia sebut di hadapan Nabi, panah kena kepada lehernya dan dia gugur. Salah seorang daripada mereka bernama Julaibib. Julaibib. Tahu Julaibib? Julaibib. Salah seorang sahabat Nabi. Julaibib ini wajahnya tidak handsome macam tuan-tuan. Dia mukanya kurang, tuan-tuan handsome semua, Masya Allah, Alhamdulillah. Cuma hatinya bersih. Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada Julaibib, wahai Julaibib, kamu tak mau kawin ke? Katanya, ya Rasulullah, siapa yang mau sama saya? Wajah saya tidak baik. Yakni wajah saya ini buruk, tak ada orang nak dengan saya. Kalau ada yang mana dengan saya, dia akan rugi. Kata Nabi, tapi kamu mulia dan tinggi derajatnya di sisi Allah. Maka Nabi panggil suatu orang sahabat, ada anak perempuan, anak darahnya, anak janda. Nabi berkata kepada kepada bapaknya, aku risik anak perempuan kamu. Kata bapaknya, ahlan wa marhaban bi Rasulullah, karena disangka yang akan kahwin Rasulullah. Kata Nabi, bukan untuk aku, untuk Julaibib. Kata bapaknya, aduh, aku kena tanya dengan aku punya istri. Kata Nabi, silahkan. Beritahu kepada istrinya, kalau anak kita dirisik oleh Rasulullah. Kata istrinya, ahlan wa sahlan bi Rasulillah. Kata suaminya, bukan untuk Rasulullah, tapi untuk Julaibib. Aduh, dah banyak yang kita tolak lebih baik daripada Julaibib. Ini mukanya buruk macam Julaibib, macam mana kita nak terima? Beritahu kepada Rasulullah, tak mau terima. Anak perempuannya di dalam dengar. Anak perempuannya keluar. Kata anak perempuannya mengatakan, kamu ada hati ke nak kata tidak kepada Nabi? Yani Nabi minta, Nabi risik. Ada mampu ke kata tidak kepada Nabi? Yang meminta ini siapa? Kata anak perempuan. Ayah ibunya akhirnya mengatakan, betul juga, takkan kita nak tolak permintaan Nabi. Pergi jumpa dengan baginda Rasulullah, welcome ya Rasulullah, ahlan wa sahlan, dikahwinkan. Kahwin. Hari pertama perkahwinan datang seruan untuk dia berjihad, dia pergi ikut bersama dengan baginda Rasulullah SAW, gugur dalam peperangan.
Selesai daripada peperangan itu, Nabi tanya, ada siapa yang tak terjumpa daripada mereka para syuhada? Katanya, ya Rasulullah, kami dah jumpai semua. Sebutkan fulan. Ada lagi? Gal tak ada ya Rasulullah. Kata Nabi, tetapi aku masih tak jumpa seorang. Sahabat tak cam dengan Julaibib, Nabi yang cam. Mana Julaibib? Dicari, didapati Julaibib syahid. Di sekelilingnya ada 7 orang. Yakni dia lawan 7 orang. Julaibib. Maka pada ketika itu baginda diberitahukan dan turun sendiri baginda Rasulullah SAW kata sahabat mengatakan, ini Julaibib tidak ada apa-apa yang membawanya kecuali lengannya Rasulullah. Yakni kepala Julaibib itu letakkan di lengan Nabi, turunkan sendiri oleh Nabi SAW. Dikuburkan oleh baginda Rasulullah SAW. Daripada selesai daripada peperangan itu, harta rampasan perang yang didapat oleh Julaibib diberikan kepada istrinya, menjadi perempuan terkaya masa itu, dan menyedekahkan hartanya orang yang paling pemurah, istrinya Julaibib. Lelaki yang berjihad tadi bersama dengan Rasulullah yang mengatakan, aku ingin mendapatkan syahadat di jalan Allah Subhanahu wa taala, gugur dalam peperangan, tepat pada panahnya, tepat panah mengenai kepada lehernya, dikebumikan sendiri oleh Nabi SAW. Katanya, sadaqallah fasadaqah. Dia telah jujur pada Allah, Allah pun penuhi sesuai dengan kejujurannya. Yakni sahabat tadi itu mengatakan, aku ingin mendapatkan syahadat dan masuk syurga, dibenarkan atau dipenuhi oleh Allah karena ia berkata jujur. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Hai orang-orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah dengan orang-orang yang jujur. Namun di akhir zaman, kejujuran ini akan semakin langka. Di akhir zaman, kejujuran akan jarang dijumpa. Kejujuran akan hanyut dengan banyaknya kedustaan, sehingga tidak lagi dapat dikesan kejujuran itu karena terlalu banyaknya dusta. Di samping manipulasi kepada orang-orang yang jujur, sehingga tidak dilihat atau tidak diakui sebagai seorang yang jujur. Akhir zaman, kejujuran mulai hilang. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam hadis, katanya, sayati 'alan nasi sanawatun khadda'at. Akan datang kepada manusia, menuju kepada akhir zaman, tahun-tahun khadda'at, menjadi tahun-tahun yang menipu. Maksudnya tahun-tahun yang pada tahun-tahun itu banyak penipuan, bermakna tiada kejujuran. Sanawatun khadda'at, tahun-tahun bermakna bukan setahun, banyak tahun, sehingga banyaknya tahun dan banyaknya penipuan tidak dinampak kejujuran. Yusaddaq fiha al-kadhib wa yukadzdzab fiha as-sadiq. Didustakan yang jujur, dibenarkan yang penipu. Sayati 'alan nasi sanawatun khadda'at, akan datang kepada manusia tahun-tahun yang banyak penipuan. Banyaknya penipuan itu menyebabkan orang yang penipu dilihat jujur, yang jujur dilihat penipu. Agaknya zaman kita ada atau tidak? Orang jujur tidak nampak, orang jujur tersembunyi. Wa yutaman fiha al-kha'in wa yukhawwan fiha al-amin. Orang yang amanah akan dituduh khianah, dan orang yang khianah akan dilihat dia yang amanah. Wa yantiqu fiha ar-ruwaybidah.
Dan pada zaman itu akan banyak bercakap golongan namanya Ar-Ruwaibidah. Apa itu Ar-Ruwaibidah wahai Rasulullah? Kata sahabah, Ar-rajul at-tafih yatakallamu fi amril ammah. Orang yang hina, yang tak punya kepakaran, yang tak punya ilmu, namun dia bercakap hal-hal yang berkait dengan orang awam. Ya, ini semua bercakap. Hatta bukan pakarnya, hatta bukan ahlinya. Zaman kita sekarang, ruang untuk mengekspresikan apa yang kita nak cakap adalah kita punya alat-alat canggih ini. Smartphone-nya, iPad-nya, dan sebagainya. Apa saja kita nak ekspresikan, tulis saja kat situ. Dalam hal apapun, semua jadi mufti. Kata baginda Rasulullah, kejujuran itu akan membawa kamu ke surga. Yang ketiga, seseorang itu kriteria orang yang dia termasuk penghuni surga adalah orang yang dia hidup di atas muka bumi ini tawadhu dan tidak sombong. Di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, tilkad darul akhiratu naj'aluha lilladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Kehidupan akhirat, yakni surga, kami jadikan, kami peruntukkan untuk orang-orang yang tidak mahu hidup sombong di atas muka bumi atau melakukan kerosakan di atas muka bumi, dan penghujung yang baik hanya kepada orang-orang yang bertakwa. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhul al-jannata man kana fi qalbihi mithqal habbat khardal min kibrin. Tidak akan masuk surga orang yang di dalam hatinya ada walaupun sebesar biji sawi daripada sifat sombong. Apa itu sombong? Seorang sahabat bertanya kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, saya ini ingin berhias, yakni ingin pakai baju yang bagus. Saya perhati pakaian saya sampai tali selipar saya pun saya perhati, yakni ingin perfect daripada semuanya, ingin rapi, bersih. Adakah itu sombong? Kata Nabi, al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Sombong itu adalah menolak kebenaran kalau diberitahu, enggan menerimanya, atau ghamtun nas, merendahkan orang lain. Nabi memberikan definisi pada sombong tidak dilihat daripada apa yang dipakai atau apa yang dimiliki oleh seseorang. Apa jenama handphonenya, apa keretanya, sebesar mana rumahnya, apa kain yang dipakai untuk pakaiannya, apa cincinnya, apa batu cincinnya, berapa kekayaannya. Bukan itu. Kesombongan bukan dilihat kepada apa yang kita pakai, apa yang kita miliki, atau apa yang kita naiki. Sombong itu adalah sifat di dalam hati. Bila melihat diri lebih baik daripada orang, maka itu dikatakan sombong. Hatta, dan yang sombong yang paling tinggi sekali dan paling berbahaya adalah sombong dalam ibadah. Sombong dalam harta, sombong, tapi masih tak lebih buruk daripada orang sombong dengan ibadah. Macam mana orang sombong dengan ibadah? Bila ia bandingkan ibadahnya lebih baik daripada ibadah orang lain. Bila dia teruja dengan ibadahnya dengan merendahkan ibadah orang lain. Ini lebih berbahaya berbandingkan kepada kesombongan masalah harta. Seorang bernama Dzul Khuwaisirah, orangnya ahli ibadah. Yang lain namanya Dzu Ats-Tsudayyah, seorang ahli ibadah. Dikatakan pakaiannya itu kusut masai, seakan-akan dia zuhud. Ya kan, nampak perawakan zahirnya zuhud, ahli ibadah. Namun hatinya penuh dengan kesombongan. Macam mana?
dia masuk dalam satu majlis, kemudian sahabat mengatakan, ya Rasulullah, inilah orang yang kami puji. Sebelum ini dipuji-pujilah oleh para sahabat. Ini orang baik, ahli ibadah, dia tak pernah batal air sembahyang. Kemudian Nabi melihat kepada wajah orang ini, namanya Dzul Khuwaisirah. Kata Nabi, tapi aku nampak muka orang ini kena tampar dengan syaitan. Sampai orang itu datang, dipanggil oleh Nabi. Kamu masa masuk dalam majlis, adakah kamu menyangka kamu lebih baik daripada yang lain? Dia kata ya. Kata Nabi, oleh sebab itu aku nampak ada kesan tamparan syaitan pada muka kamu. Apa sebab dikatakan tamparan syaitan? Sebab yang melihat, makhluk pertama yang melihat dirinya lebih baik daripada orang lain, iblis. Ketika mengatakan kepada Nabi Adam, aku lebih baik daripada dia. Kenapa engkau tak sujud kepada Nabi Adam? Aku lebih baik daripada dia. Engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Sombong. Pada apa sombongnya iblis? Pada ibadahnya. Nak sombong dengan harta, tak ada harta masa itu, tak ada jawatan pun. Iblis sombong karena ibadahnya dilihat lebih banyak daripada ibadahnya Adam alaihissalam. Diusir oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Dzul Khuwaisirah diingatkan oleh Nabi SAW, aku nampak kesan tamparan syaitan pada wajah engkau. Dia pun tidak insaf, dia pun pergi tinggalkan itu. Patutnya ya Rasulullah doakan saya supaya tak saya sombong. Ya Rasulullah maafkan saya. Ya Allah mintakan ampun pada Allah untuk saya. Dia terus bangkit, tinggalkan. Yang satu lagi Dzul Sudayyah atau Dzul Khuwaisirah, orang yang sama. Nabi saat mengagihkan harta rampasan perang, dia pun bangkit. Katanya, ya Muhammad ya Rasulullah, engkau hendaklah adil dalam mengagihkan harta rampasan perang ini. Sesungguhnya ini adalah agihan yang tidak adil di mata Allah. Macam dia lebih tahu daripada Nabi apa yang adil, apa yang tak adil di mata Allah subhanahu wa ta'ala. Yang Nabi siapa? Yang Rasul siapa? Tapi dia condemn, dia menilai Nabi, dia menghukum Nabi. Dia tahu sembahyang siapa yang mengajar kalau bukan Nabi. Dia tahu Allah kalau bukan Nabi yang mengajar siapa. Tapi oleh kerana terlepas hatinya daripada muamalah dengan Allah dengan tawadhu dan hormat kepada Nabi, itu tidak ada dalam hatinya sehingga Nabi pun dilihat salah. Adil fa inha qismatun la yuriduha Allah wa la yuriduha Allah. Hendaklah engkau adil wahai Muhammad, ini agihan Allah tidak ridha. Macam dia tahu. Kata Nabi, Allah percayakan aku wahyu langit, engkau tak percaya kepada aku pasal hal dunia ni? Kalau bukan aku yang adil, siapa lagi yang lebih adil? Kali yang kedua dia tinggalkan, Nabi pun tidak minta maaf. Kata Nabi, saya khruju min dhiddi hadza, akan keluar daripada sulbi orang ini keturunan yang kalau baca Quran macam Quran baru turun, tapi tak melepasi tenggorokannya, yakni tak sampai kepada hati, di mulut saja. Dan di dalam hal ini syurga itu bagi orang-orang yang tidak sombong, baik itu sombong dalam harta atau sombong dalam ibadah. Ini berapa tadi? Yang ketiga. Yang keempat, sifat dan kriteria ahli syurga disebutkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quran, dalam surat An-Nisa 124 yang kita akan dengarkan selepas azan. Surat Ali Imran, surat Ali Imran, surat An-Nisa ayat 124 secara general. Wa may ya'mal min as-salihati min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhuluna al-jannata wa la yudhlamuna naqira. Barang siapa yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan ia beriman, maka mereka akan masuk syurga dan tiada akan dizalimi sedikit pun. Dalam surat Ali Imran ada kriteria terperinci tentang ahli syurga. Firman Allah subhanahu wa ta'ala, وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ
wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Bersegeralah kamu untuk meraih pengampunan dari Allah dan juga syurga. Didahulukan ampun, kemudian syurga. Karena tiada orang yang masuk syurga akan membawa dosa, melainkan diampunkan dulu, dihapuskan dulu, baru masuk syurga. Bersegeralah meraih pengampunan Allah dan syurga seluas langit dan bumi. Ini syurga seluas langit dan bumi, yakni syurga ini ada dia punya peringkatnya, ada peringkat yang terendah, itu syurganya orang yang dapat syurga yakni 10 kali daripada bumi ini. Kalau ada seorang di zaman baginda Rasulullah SAW, Nabi ada bercerita, ada satu orang yang last kali dia akan keluar daripada syurga, daripada neraka, akan dimasukkan ke dalam syurga. The last one yang keluar daripada neraka. Ini orang tu paling teruk dah, karena dia yang terakhir keluar daripada neraka untuk dimasukkan syurga. Masih ada zarrah iman dalam hatinya. Keluar daripada syurga dalam keadaan kulitnya terbakar, dimandikan di tempat namanya Nahrul Hayah, sungai kehidupan, sehingga kembali pulih kulitnya. Kemudian ditanya oleh Allah, kamu ada mahu sesuatu? Katanya, aku bersyukur kepada engkau karena sudah diselamatkan daripada api neraka. Yani orang itu selamat daripada api neraka itu sudah satu nikmat, hatta tidak masuk syurga. Oleh sebab itu di dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Barang siapa yang dijauhkan daripada api neraka, satu nikmat, wa udkhilal jannata, nikmat yang lain, dua nikmat, faqad faz, maka dia termasuk orang yang berjaya. Ini orang diselamatkan daripada api neraka, ditanya, kamu nak sesuatu? Katanya, alhamdulillah aku bersyukur kepada engkau dah selamat daripada api neraka. Betul, tak mau sesuatu? Kalau boleh aku nak dekat dengan dengan syurga. Yani, tak masuk pun tak apa, dekat saja. Kamu ada nak minta yang lain selain daripada itu? Katanya tidak. Dia merasa tak layak. Terlalu banyak dia punya dosa, dia tengok dia punya dosa. Alhamdulillah, syukur. Tapi kau boleh dekat nak tengok saja. Didekatkan oleh Allah SWT. Tengok, makin terpanggil ingin. Kalau boleh dekat dengan pintunya. Kemudian kata Allah Subhanahu Wa Taala, ini fil hadis Imam Tirmidzi ada meriwayatkan, kamu tak akan minta lagi setelah ini? Katanya, tidak ya Rabb, aku tidak akan minta lagi. Didekatkan dengan pintu syurga, makin dekat tu siapa yang tak mau nak masuk? Katanya, kalau boleh masuk sikit. Kata Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, kamu masuk ke dalamnya dan 10 kali ganda seluas daripada bumi untuk kamu syurga. Kepada siapa? The last one, orang yang keluar daripada neraka. Itu orang yang dimasukkan ke dalam syurga dengan 10 kali ganda bumi. Orang itu tak percaya. Katanya, ya Allah, janganlah engkau gurau dengan aku. Dia kata macam tu. Atahza'u bi, sambil Nabi tersenyum ketika menceritakan kata-kata orang ini mengatakan kepada Allah, engkau jangan gurau dengan aku. Maksudnya, aku ini tak layak apa-apa. Macam mana boleh engkau bagi 10 kali ganda? Kata-kata itulah yang menyebabkan Nabi tersenyum. Ini orang terakhir yang keluar daripada api neraka. yakni betapa besarnya pemberian Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu arduhas samawati wal ard, yakni keluasan langit dan juga bumi. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, bersegeralah kamu untuk meraih pengampunan daripada Tuhan kamu dan syurga seluas langit dan bumi. Arduhas samawati wal ard, seluas langit dan bumi. Kalau kita perhati dalam ayat ini, as-samawat itu plural, jamak. Maksudnya merujuk kepada langit-langit. Ya.
Berapa jarak antara langit dengan bumi? Tak ada siapa boleh nak kira. Itu baru langit pertama. Langit pertama dengan langit kedua, kedua dan ketiga, ketiga dan keempat, kita tak boleh nak kira. Allah berfirman, itu keluasan syurga seluas langit dan bumi. Dengan sekian keluasan yang amat luar biasa, uiddat lil muttaqin, disediakan oleh Allah untuk orang-orang yang bertakwa. Siapa mereka? Yang pertama, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang bertakwa sifatnya adalah orang yang bersedekah, berinfak dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah, dalam keadaan sehat atau dalam keadaan sakit, dalam keadaan untung perniagaannya atau dalam keadaan rugi. Dia tak ikut musim dalam berinfak. Dia tak tengok kalau aku dapat untung pada projek ni baru aku bagi. Orang yang bertakwa akan beri dalam keadaan senang atau susah, dalam keadaan sehat atau sakit, dalam keadaan sukar atau mudah. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang-orang yang berinfak dalam keadaan senang dan juga dalam keadaan susah. Yang mudah orang bersedekah bila senang, tapi tak mudah orang bersedekah bila dalam keadaan susah. Justru yang lebih hampir untuk mendapatkan balasan atas sedekah yang kita sedekahkan bila kita susah, berbandingkan bila kita senang. Apa sebabnya? Cabarannya beza. Orang kalau senang, boleh bagi. Dalam keadaan susah, aku perlu. Oleh sebab yang demikian, wa ma anfaqtum min khairin fahuwa yukhlifuh. Apa yang kamu infakkan, Allah pasti akan ganti. Kalau satu hari datang seorang ke rumah Sayyidina Ali bin Abi Thalib, kemudian orang itu susah, maka diberi delima. Tak lama lagi datang orang membawa delima, diberi kepada Sayyidina Ali. Ada 9. Katanya satu lagi mana? Kata yang bawa delima, macam mana kau boleh tahu kalau delima itu ada 10? Bukan ada telefon juga masa itu. Macam mana engkau boleh tahu delima itu ada 10? Ya, sebab Allah berfirman dalam Quran, kita bagi 1, Allah bayar 10. Al-hasanatu bi'ashri amthaliha. 1 dibalas 10. Aku dah bagi 1, pasti aku dapat 10. Keyakinan sedemikian ini ada kepada orang-orang yang beriman, balasan daripada Allah Subhanahu wa taala. Seorang bernama, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Abu Dahdah. Abu Ad-Dahdah. Dia ada kebun. Kebunnya itu ada pokok korma dan rindang, ada 600 pokok lebih kurang. Satu hari Baginda Kerap pun datang pergi ke kebunnya Abu Dahdah karena ada sumber air yang jernih. Maka satu hari Baginda Rasulullah didatangi oleh seorang keluarga yatim mengadu kepada Nabi, ya Rasulullah, saya ini ada rumah nak bangun, namun laluan bangunan tu akan melalui satu pokok korma milik jiran. Jadi saya minta kepada jiran tu supaya memotong pokok kormanya, dia tak mau. Saya nak beli pokok kormanya, dia tak kasih. Tak tahu jiran macam mana, dia angin tak, mood tak elok pada masa itu. Nak jual tak mau, nak bagi pun tak mau. Maka Nabi datang bagi tahu kepada jiran itu, berikan satu pokok korma itu kepada kau punya tetangga, aku jamin untuk engkau pokok korma di surga. Dia pikir pokok korma di surga masih jauh, masih lama lagi, dia nak yang cash. Abu Dahdah datang, ya Rasulullah, biar saya negotiate dengan orang itu. Didatangi oleh Abu Dahdah. Kamu tahu kebunnya Abu Dahdah? Kata yang punya pokok korma itu, ya saya tahu. Kamu mahu ambil kebunnya Abu Dahdah dengan satu pokok korma kamu? Kata tuan punya pokok korma itu terkejut, betul ke? Katanya kalau kamu mahu, ya.
Maka dia bersetuju ambil kebunnya Abu Dahdah, dan pokok korma itu diizinkan untuk ditebang. Setelah diambil oleh Abu Dahdah sebagai miliknya, diserahkan kepada anak yatim itu. Katanya, ambil ini daripada aku untuk kamu, dan potonglah pokok korma itu, bangunlah rumah kamu. Dia datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, aku dah negotiate dengan jiran itu, dan dia bersetuju untuk serahkan pokok kormanya kepada aku, dengan aku serahkan kebun korma aku kepada dia. Adakah aku dapat apa yang kau janjikan kepada lelaki tadi untuk digantikan pokok korma di surga? Kata baginda Rasulullah, tidak. Terkejut Abu Dahdah. Macam mana tidak? Tadi engkau kata itu pokok korma kalau diberikan akan digantikan dengan satu pokok korma di surga. Katanya, ya, engkau bukan bagi satu, engkau bagi 600 pokok. Berapa banyak pokok korma di surga miliknya Abu Ad-Dahdah? Turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Man dzalladzi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adha'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut." Barang siapa yang menghutangkan kepada Allah, maka akan dipulangkan hutangan itu berlipat kali ganda oleh Allah, dan Allah akan melipat gandakan, dan Allah Maha memberi dan membentangkan pemberiannya. Balik pergi kebunnya, bagi tahu kepada istrinya Abu Dahdah, katanya, ya Ummad Dahdah, jom kita keluar daripada tempat ini yang sudah aku serahkan di jalan Allah dan juga Rasulnya. Kata istrinya Abu Dahdah, sebaik-baik perniagaan adalah perniagaanmu wahai Abu Dahdah, yaitu perniagaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Assalam Allah, kita tengok macam ini kan. Kalau kita yang buat dekat rumah, kita bagi tahu, silap salah kita tak balik rumah nanti. Tapi jiwa mereka terdidik. Kita kalau tengok sejarah mereka ajaib, subhanallah, luar biasa. Ini sahabat Nabi Muhammad SAW, kesan daripada didikan keimanan daripada baginda Rasulullah. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra, berinfak di masa senang dan juga di masa susah. Ta'arraf ilallah fir rakha ya'rifka fis syiddah. Kenallah kamu kepada Allah ketika kamu senang, Allah akan kenal kepada kamu ketika kamu susah. Sifat yang kedua, katanya, wal kadhimin al ghaidha. Orang yang termasuk daripada ahli syurga itu adalah orang yang mampu mengawal emosinya. Kadhimin wal kadhimina al ghaidha, yang mampu menahan marah. Wal afina anin nas, sifat yang ketiga, yang memaafkan kepada orang lain. Yang kelima, yang keempat, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah suka kepada orang berbuat ihsan. Berapa tadi? 4. Yang kelima, 1, 2, 3, 4. Yang kelima, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfiru lidzunubihim wa man yaghfiru dzunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Yang pertama tadi, orang berinfak senang ataupun susah. Yang kedua, orang yang menahan marah. Yang ketiga, orang yang memaafkan. Yang keempat, orang berbuat ihsan. Yang kelima, bila orang itu berbuat dosa, tergelincir melakukan maksiat, ingat pada Allah dan kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah. Ya subhanallah, syurga ini hatta kepada orang yang berdosa pun juga berpeluang masuk syurga dengan taubat. Syurga ini masih dibuka pintunya hatta orang itu berdosa, hatta dosa besar. Kalau bertaubat, taubat itu sudah sebaik-baik perbuatan baik. Taubat itu setinggi-tinggi darjat. Kadang-kadang orang yang bertaubat dengan sungguh-sungguh lebih dekat kedudukannya dengan Allah berbandingkan orang yang taat. Karena orang yang bertaubat itu dia betul-betul menyesal dengan perbuatannya dan menginsafi, dan dia merasa silap banyak pada Allah. Pada saat dia menyesal itu, Allah akan dekat dengan dia. Faham tak? Tahu itu ceritanya orang yang dalam kitab Riyadhus Shalihin, Al-Imam Nawawi ada cerita orang yang bunuh 100 orang itu kan.
Cerita masyhur. Dia bunuh 100 orang, tapi dia hatinya nak bertaubat. Di perjalanan dia meninggal dunia, belum lagi berbuat taat. Allah bawa dia pergi ke syurga karena kesungguhannya untuk bertaubat. Sifat yang kelima kepada orang yang termasuk ahli syurga adalah walladzina idza fa'alu fahishatan. Kalau dia melakukan fahisyah, fahisyah ini merujuk kepada dosa-dosa besar, bukan dosa kecil. Aw zalamu anfusahum, atau dia zalim pada dirinya sendiri. yakni fahisyah, melakukan dosa besar, atau dia berbuat zalim kepada dirinya sendiri, yakni tidak menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, dia zalim kepada dirinya sendiri. Fadzakarullaha, dia ingat pada Allah. Maksudnya ketika berbuat dosa dia tahu, ya Allah, dia insaf, dia kembali kepada Allah. Fastaghfaru lidzunubihim, memohon ampun kepada Allah. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, dan tiada memberi ampun kecuali Allah Subhanahu wa taala, dengan syarat walam yusirru ala ma fa'alu, dia tak buat lagi dosa itu. Setelah dia insaf, setelah dia bertaubat, dia tak nak buat lagi itu dosa. Wahum ya'lamun, mereka itu daripada 5 tadi ini, ulaika jazaohum maghfiratun mir rabbihim, mereka akan mendapatkan ampun. Tadi ayatnya apa yang pertama? Bersegeralah untuk meraih ampun dan syurga. Bagi siapa orang bertakwa? Siapa orang bertakwa? 5 tadi yang saya sebutkan. Kalau 5 itu ada, balasannya ulaika jazaohum maghfiratun. Balasan untuk mereka tadi yang ingin mendapatkan maghfirah dan syurga, mereka akan mendapatkan ampun daripada Tuhan mereka, wa jannat, dan syurga-syurga. Tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, akan mengalir di bawahnya sungai-sungai, mereka kekal berada di dalamnya. Wa ni'ma ajrul amilin, sebaik-baik balasan bagi orang-orang yang beramal. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang kita dapat pada hari ini untuk meraih syurga hendaklah jadikan bekalan bagi kita. Yang terakhir di sini mengajak kepada kita untuk bersedekah, mengajak kepada kita untuk mampu menahan marah, mengawal emosi. Laisa syadid bisur'ah walakinna syadid man malaka nafsahu indal ghadab. Orang yang kuat itu bukan orang yang punya otot, tapi orang yang kuat adalah orang yang mampu mengawal marah ketika dia marah. Itu sifat orang yang termasuk penghuni syurga. Wal afina anin nas, terkadang ada orang marah pada orang lain, namun dia boleh tahan, namun dia tak sanggup untuk memaafkan. Belum sampai kepada kriteria orang yang dia boleh mendapatkan maghfirah dan syurga, sehingga dia mampu memaafkan kepada orang yang bersalah kepadanya. Tak cukup dia hanya memaafkan setelah menahan marahnya, tapi berbuat ihsan hatta kepada orang yang kita marah kepadanya, hatta kepada orang yang kita dah maafkan kepadanya. Sebagian orang mengatakan 7 turunan aku tak akan maafkan. Kadang-kadang pun pula mengatakan aku tak akan lupakan kesalahan kamu. Kenapa? Bukankah Tuhan memaafkan kita dan melupakan kita punya kesalahan? Kriteria penghuni syurga diuraikan oleh Allah di dalam Al-Quran. Kita berdoa kepada Allah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita bimbingan untuk hati ini terhiasi dengan kriteria yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran untuk kita meraih syurga Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kami mohon kepada Engkau syurga dengan amal perbuatan yang boleh membawa kami menuju kepada syurga. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada api neraka dan daripada amalan-amalan yang membawa kami ke neraka. Ya Allah, syurga adalah milik-Mu, amalan adalah bimbingan dan hidayah dan taufik daripada Engkau. Berikanlah kami kepada kami syurga dengan tanpa hisab, tanpa ada kesukaran, dan bimbinglah kami untuk menjadi golongan orang-orang yang bertakwa, yang berinfak, yang menahan marah, yang memaafkan, yang berbuat ihsan. Dan bila kami tergelincir melakukan dosa, berikan kepada kami peringatan untuk kami insaf dan bertobat kepada Engkau dan berazam untuk tidak melakukan dosa itu sekali lagi, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, umur ini singkat, balasan yang Kau beri teramat banyak dan terlalu besar.
berbandingkan dengan umur yang Engkau beri dan amalan yang kami dapat lakukan. Apalah amalan kami ini ya Allah berbandingkan dengan pemberian-Mu yang begitu luas. Solat kami tidak khusyuk, zikir kami tidak fokus, ibadah kami penuh dengan kekurangan, segala perbuatan kami penuh dengan kekurangan yang tidak cukup nak dibandingkan dengan apa yang Kau beri kepada kami ya Rabbal Alamin. Kalau kami tidak layak, tapi Engkau layak, karena Engkau adalah Tuhan yang maha pemurah, yang maha pemberi, yang maha dermawan, yang kalau memberi tidak peduli siapa yang Engkau beri. Bila Engkau nak beri, tiada siapa yang boleh menghalang Engkau, dan kami tidak mampu kalau Engkau halang pemberian kami, siapa yang akan memberi kepada kami ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin, ya Rabbal Alamin. Yang kami minta adalah rahmat-Mu ya Allah walaupun kami tidak layak. Yang kami minta adalah ridha-Mu ya Allah walaupun kami banyak dosa. Yang kami minta adalah pandangan-Mu ya Allah walaupun kami serba-serbi dengan dosa terlalu banyak. Yang kami kerap kali melanggar janji yang kami dah ungkapkan kepada Engkau untuk bertaubat dan tidak kembali melakukan dosa, tetapi kami banyak kali melanggarnya, balik lagi pada dosa. Inilah kami yang penuh dengan kelemahan ya Rabbi, tapi Engkau adalah Tuhan maha sempurna, maha penyayang, maha pengasih, maha memberi, maha lembut, maha segala-galanya. Kebaikan hanya kepada Engkau, kepujian hanya ada kepada Engkau, kesempurnaan hanya kepada Engkau ya Rabbah ya Wathah. Segala-galanya adalah milik Engkau, kami adalah juga milik Engkau ya Rabbal Alamin, yang maha memiliki segala-galanya termasuk yang maha memiliki kami semua. Jadikanlah kami hamba-hamba yang insaf, ingat, bertobat, berzikir. Engkau beri sayang kepada kami, Engkau berikan ihsan kepada kami ya Rabbal Alamin. Ya Allah, inilah permintaan kami. Kami berada di rumah-Mu dan Engkau adalah tuan rumah, Engkau yang mempelawa kepada tetamu-tetamu Engkau. Kami adalah diizinkan untuk datang ke rumah-Mu menjadi tetamu kepada Engkau dengan apa saja kekurangan dan dosa yang ada pada kami. Ya Allah, pelawalah kami sebagai tetamu-tetamu Engkau walaupun kami tidak layak. Ya Allah, berikanlah segala yang terbaik Engkau berikan kepada hamba-hamba-Mu yang layak Engkau beri. Jadikanlah kami orang yang layak dengan kelayakan-Mu ya Rabbah ya Ghawthah ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-jannah wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal wa niyatin wa i'tiqad, wa na'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin wa amal wa niyatin wa i'tiqad ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikanlah penghujung daripada kehidupan kami ini husnul khatimah. Jadikanlah akhir kalimat yang keluar daripada lisan kami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Arhamar Rahimin, sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين.